Halo, assalamualaikum, salam sejahtera semua. Harap semua orang baik-baik je kat rumah. Okey, sebelum kita straight apa yang cikgu nak ajar topik hari ni, video kali ni kita nak cover tentang apa. Okey, cikgu semacam biasa, cikgu punya video ada introduction. Kita akan main game. Macam sebelum ni, untuk video SPM, cikgu main sambung perkataan dengan guest kita, iaitu staff-staff PTN. Cikgu nak buat kelainan sikit. Cikgu nak main game dengan guest yang tidak ada dalam tempat ni ataupun tak ada depan cikgu. Tapi cikgu nak main game melalui calling-calling sahaja. Okey, cikgu nak main yang santai-santai je untuk pelajar UPSR. Awak boleh try juga kat rumah. Okey, cikgu akan suruh guest iaitu kenalan cikgu senaraikan tiga perkataan yang mula dengan huruf apa-apa, dan dia pun akan bagi kepada cikgu suruh senaraikan tiga perkataan mengikut apa yang huruf yang dia inginkan. Okey, kali ini, video kali ini cikgu nak call kawan cikgu, nama dia Shikin Najiha, tapi cikgu panggil dia Shikin je. Kita orang belajar sama-sama dekat sekolah menengah yang sama, masuk UIA pun sama, cuma dia ambil kos lain lah. Assalamualaikum. Okay, waalaikumsalam. Okay, Shikin, aku nak main game dengan kau ni, Shikin. Okay, main apa tu? Okay, game senaraikan perkataan yang bermula dengan huruf apa-apa-apa. Tiga perkataan je, Shikin. Benda ke benda? Apa-apa kecuali dua benda tak boleh sebut, iaitu nama atau nama orang ataupun nama tempat tak boleh. Selain daripada tu semua boleh. Oh, kita objektif contoh macam cantik ke? Tak kisah, apa-apa. Apa-apa. Okay, beres. Beres, boh. Boleh. Ha. Okey, aku nak tanya kau tiga perkataan bermula dengan huruf S. S. Nama aku S. S ke F? S, Syafiah. S, Syafiah. Cepatlah, Shikin. S, okey. Tiga kan? Ya, tiga je. Selimut. Ha, semut. Selimut. Oh, selimut. Lagi? Selimut. Semut. Semut? Itu pun aku tolong. Okey, yang kedua semua, yang ketiga? Yang ketiga, sandal. Sandal? Adakah perkataan bahasa Melayu sandal? Selipar, selipar. Okey, okey. Thank you, sis. Kau nak bagi aku huruf apa pula? Okey, aku nak bagi kau huruf yang paling. Janganlah susah. Jangan, please. Okey. Ah, bagi huruf lain. Baru mencabar sikit. B. B bola. D dadu. D dadu. Okey, yang pertama duduk. Yang kedua dengki. Kau memang dengki dengan aku. Yang ketiga? Yang tiga dosa. Doktor. Dosa. Dosa. Oh my god. Okey, thank you, Shikin. Cakap bye kepada peminat Shikin. Okey, bye semua. Jangan lupa belajar rajin-rajin. Okey, jangan lupa. Terima kasih kak Cikgu Syafiah. Thank you. Penting. Semua apa nak ilmu. Masya Allah. Alhamdulillah. Okey, thank you, Shikin. Bye. Okey, bye. Assalamualaikum. Salam. Okey guys, kita dah main game dengan guest cikgu, iaitu kawan cikgu nama dia Shikin. Okey, settle bab main game. Kita sekarang nak fokus balik kepada apa yang kita nak belajar hari ini. Okey, kita nak sambung main pula dah. Asyik main je kan? Okey, kita nak belajar hari ini untuk video ni adalah kata sendi nama. Okey, pernah dengar ke tak pernah dengar? Biasa dengar. Tapi para pelajar walaupun dia biasa dengar, tapi dia selalu juga sering atau dia selalu juga buat kesalahan. Contohnya, diorang tak dapat bezakan macam mana nak guna ke kepada, dari ke daripada. Okey, dengan awak belajar ataupun awak tonton video ni, selepas ni awak boleh tahu nak bezakan nak guna ke nak guna kepada, nak guna pada ke nak guna dari ke daripada ke. Setiap satu sendi nama dia ada penggunaan khas dia.
Dan cikgu akan bagi awak contoh ayat juga supaya awak boleh lebih faham. Okey, apa fungsi kata sendi nama ni dulu? Okey, kita kena tahu. Fungsi kata sendi nama ni adalah untuk menyambungkan frasa nama dengan kata. Okey, ini yang pertama. Ataupun yang kedua, menyambungkan frasa nama dengan frasa-frasa ayat yang lain. Ini boleh jadi dua kemungkinan. Yang pertama, dia boleh menyambungkan frasa nama dengan ayat, dengan kata. Ataupun frasa nama tadi, dia boleh disambungkan dengan frasa-frasa yang lain. Okey, yang pertama kita nak belajar untuk kata sendi yang pertama adalah akan, kepada, terhadap. Okey, penggunaan tiga ni, penggunaan dia adalah untuk tunjukkan emosi dan sikap. Okey, apa contoh yang kita boleh bina? Okey, contoh yang boleh kita berikan adalah, nampak dia berkaitan dengan emosi dan sikap. Adik ni tadi, dia sayang emosi, sikap dia kepada kucing tadi. So, kena guna perkataan akan. Okey, boleh setakat ni. Okey, yang kedua, kata sendi yang kedua adalah demi, bagi dan untuk. Okey, demi, bagi, untuk. Tiga-tiga ni penggunaan dia sama. So, awak tak boleh guna ayat demi, untuk kesejahteraan rakyat. Tak boleh. Kena pilih salah satu je. Demi ke untuk kesejahteraan. Sama ada kami membuat perkara tersebut demi kesejahteraan rakyat ataupun kami membuat perkara tersebut untuk kesejahteraan rakyat. Tak boleh dua-dua guna bersebelahan. Nanti dia akan jadi lewah. Apa itu lewah? Lewah ni adalah berlebih-lebihan. Awak guna perkataan yang penggunaan dia yang sama. Awak guna untuk mendescribe ataupun yelah untuk tujuan benda yang sama, tapi awak guna perkataan tu lah. Contohnya demi dengan untuk awak guna dalam ayat tersebut. Tak boleh, kena gugurkan satu. Salah satu je awak pilih. Sebab tu namanya lewah. Lewah ni namanya apa tadi? Berlebih-lebihan. Tak boleh. Berlebih-lebihan. Okey, yang kedua, demi, bagi, untuk. Okey, penggunaan dia adalah untuk menentukan sesuatu yang dibezakan daripada yang lain. Contohnya, macam mana cikgu? Okey. So, awak dah tentukan dah sesuatu tadi tu untuk dibezakan daripada yang lain. So, awak tak buat, awak tak hadiahkan kereta tadi untuk sesiapa. Awak bezakan. Kereta tu awak hadiahkan untuk ibu sahaja. Okey, yang ketiga. Kata sendi dari. Okey, ini yang paling penting dan selalu para pelajar buat kisah lahan. Diorang tak tahu bezakan nak guna dari ke daripada. So, dengar penjelasan cikgu elok-elok. Okey, kata sendi dari hanya untuk tempat dan masa sahaja. Ingat, untuk tempat dan masa sahaja. So, kita boleh buat ayat cikgu Johari berasal dari Johor. Nampak? Dari sebelah dia adalah, Johor ni adalah tempat. Okey, kalau untuk masa pula. Dari pukul 8 pagi ni adalah berkaitan dengan masa. Boleh? Okey, kalau penggunaan daripada pula macam mana cikgu? Okey, nombor 4, daripada kita guna untuk orang. Contohnya, surat itu diterima daripada abang postman. Abang postman adalah orang, daripada abang postman. Okey, perbandingan pula. Macam mana? Okey, jagi cikgu buat ayat untuk awak. Asal kejadian
dan untuk menunjukkan keanggotaan. Okey, ayat yang pertama contohnya untuk perbandingan. Ni yang pertama eh. Pasukan untuk perbandingan. Pasukan pasukan bola sepak negeri Kedah lebih pasukan bola sepak negeri Kedah lebih baik daripada pasukan pasukan bola sepak negeri Johor contohnya. Okey, cikgu tak nak beza-bezakan Kedah lagi kuat ke Johor ke. Ini namanya contoh. Okey, yang kedua berkaitan dengan asal kejadian. Okey, asal kejadian kita boleh bina ayat macam ni. Kerusi itu diperbuat daripada kayu jati. Nampak? So kita nak cakap kat sini bahawa kerusi itu asal usul kejadian dia adalah kayu jati. Asal kejadian. Okey, yang ketiga, menunjukkan keanggotaan. Okey, menunjukkan keanggotaan. Contohnya, anggota pancaragam itu terdiri daripada para pelajar tahun 6 Cempaka contohnya. So, bolehlah menunjukkan keanggotaan tadi. Anggota pancaragam tu terdiri daripada para pelajar tahun 6 Cempaka. Okey. Kita akan sambung apa kata sendirian lain.